Ya, ya gantai baju dong. Alhamdulillah. Itu ada pada pokok. Tengok sebok air batu tu. Okay, kita nak bertolak keluar daripada jeti LKIM Kuala Marang. Kita ambil tapak kat jagang sekali. Ni jagang awang. Awang cek. Kita dubik tu untuk tahun 2023 ni. Motor mari.
ke? Okey. Ali, ali, ali. Tu, perahu belakang. Yang dia ni kau. Apa? Yang. Yang. Semua kerja dibuat dalam keadaan gelap. Daripada Laut Dalang, hari ni kita main balik hari di perairan Marang. Secara langsung kita bawakan aktiviti nelayan Kuala Marang. Kita menggunakan sapang tarik motor ibu ni untuk memperbetulkan kedudukan dia.
aku tau. Capu tau. Minggu sedang tau. Masa tu, bulu dia meh tau. Ikan, tak air batu. Tahu. Kalau
Okey, jom. Kita balik tak kalang dulu. Okey. Okey, kita selamat sampai di jeti LPIN Kuala Mayang. Jagang-jagang pakai air. Ada naik. Oh, muduk. InsyaAllah ada cerita-cerita orang kelaut pula kita up semula. Sain-sain sahabat yang selalu follow channel Pak Mak Anumu ni, terima kasih banyak. Kita jumpa semula deh. Assalamualaikum, jumpa lagi.